supplies coming in. Tak orang ke dalam? Tadi aku dengar dia lompat. Rumah. Let's reposition here. Aku agak. Orang kat geyser. Ah, tu. Yes. Apa tu? Ketimbak pula sial. Surang ke? Kat rumah. Oh, ni sih. Tunggu lah. Rings nearby. 1 minute till close. Tak ada scope ni. Kode. Apa kode? 2x4. Eh? Ah, 2x4. Jadi ya. Kau pakai. The rings close. 45 seconds. The pressure is. Kau pakai sniper juga? Tak pakai sniper fire. Boom! Kena. Alamak, tak kena. Sial. Pecah. Gerak lah. Nah, kau nak gerak aku ikut. Down. Ni macam tak main dia. Not too far from ring. Revive. Care package touching down. They use deploying a variable. Hey. Gas trap deployed. Tunnel. Optics here. Tunnel. Tunnel depan kau tu. Dalam. Letak dalam. Turun dulu. Ah, mana-mana tepi apa ni supply crate apa hujung-hujung ke tak ke adding another gas trap. Another variable for the lab rats. Duit apa. Ni. One batch of some. Baik-baik belakang pun ada eh. Tengok eh, aku jaga belakang. Ada apa? Aku takut dalam frame belakang ah. Ni. Noxious gas deployed. Spam missile. 1 minute. Rings nearby.
kat corner tu. Sini, sini, sini. Belakang, river, river, river. Down, satu down, satu down, satu. Tak boleh smoke you, alamak. Tak, aku tengah revive kau. Belakang. Ada, ada, ada apa ni, gas keluarkan lagi. Hilap, hilap dulu aku cover. Ada gas keluarkan, ada gas keluarkan. Baik. Baik. Depik je aku terus kasih muka dia, Sen. Ini nak kena save. Aku tunggu dia keluar saja. Takut lu ke? Takut lah. Sebab aku save dulu.